west. 30. 6 right. Keep right about 80. 6 left cut. 150. 4 right. Opens of a crest. Into 4 left. Extra long. Opens. Into 6 right long. 100. 6 right long. Opens. To flat crest. Into 6 right. 100. 6 left of a crest long. Into 5 left of a crest. 50. 4 right long. Into 5 left.